Sahur. Alright, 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 brother, brother and sister sekalian. Okay guys, hari ni saya nak react satu video. Dua video daripada Mimi Peri, di mana video dia bangunkan orang untuk bersahur. Okay, siapa tak kenal kalau Mimi Peri ni kan sangat famous di Indonesia, bahkan juga di Malaysia, dengan pelbagai telatah aslinya, yang video-video yang pelik daripada yang lain lah. Okey, jadi tanpa melengahkan masa, langsung pada isinya, kita akan tengoklah video yang pertama ni, bagaimana dia bangunkan orang bersahur. 1, 2, 3. Okey, 1, 2, 3. Sahur. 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 Dia punya panjang lentuk tu. Sahur, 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 sahur. Bangunlah, makhluk bumi. Sahur, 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 sahur. Okay guys, jadi begitulah video yang pertama daripada Mimi Peri ni. Dia punya lengguk tu mendayu-dayu. Okey, orang kata lah. Tapi tanpa melengahkan masa, kita akan tengoklah video yang kedua daripada Mimi Peri ni. Okey, tanpa melengahkan masa, video yang kedua ni kita akan tengoklah bagaimana versi yang terbaru daripadanya. Okey, yang mula-mula tu yang dah lama saya rasa. Ni kita tengok yang terbaru. Okey. Sahur. Sahur lagi. Yuk, sahur semuanya. Sahur. Sahur semuanya. Sahur. Ayo. Ayo sahur. Sahur. Mimi Peri, Mimi Peri. Jadi guys, begitulah dua video di mana yang kata begitu mendapat sambutan di kalangan masyarakat di Malaysia, bahkan juga di Indonesia. Okey, Mimi Peri ni memang pelbagai telatah yang dia buat. Okey, dan orang ramai menerimanya. Dan begitulah video kita pada hari ini. Okey, sampai jumpa di lain video dan lain hari. Kalau anda suka, subscribe, komen, like dan share. Okey, lepas-lepas ni kalau korang ada video nak saya react ke, video-video lucu sebegini ke, okey, bagi tahu, tag saya dekat Instagram ke atau komen. Okey. Bye-bye. Assalamualaikum. Yuk, sahur semuanya. Take care of you.